Tawasul satu amalan yang memang disyariatkan oleh Allah. Tapi di akhir zaman ini ramai orang-orang Islam yang menganggap siapa melakukan tawasul dia telah syirik terhadap Allah. Pada pagi ini saya mulakan dengan punca atau asas tawasul ni dari mana. Asasnya yang sebenar, puncanya yang sebenar ialah firman Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Walillahi syafa'atu jami'ah. Syafaat itu adalah kepunyaan Allah semata-mata. Maknanya makhluk tidak ada syafaat. Apa itu syafaat? Syafaat ada mengandungi 3 unsur. Pertama, kebaikan daripada Allah. Itulah syafaat. Kebaikan daripada Allah ini, yang kedua sifatnya bertambah-tambah, tidak berkurang. Ketiga, sifatnya kekal hingga hari akhirat. Jadi syafaat maknanya kebaikan yang Allah kurniakan kepada seseorang. Kebaikan itu bertambah-tambah, tidak berkurang, dan kekal hingga hari akhirat, hingga dapat dinikmati di akhirat nanti. Inilah syafaat. Inilah asal usul timbulnya amalan tawasul. Oleh kerana fahaman Wahabi menggunakan tafsiran Quran bergantung kepada makna bahasa, maka mereka berpegang teguh syafaat itu Allah punya. Makhluk tidak ada syafaat. Lalu tuan-tuan, perkara kedua, walaupun syafaat itu kepunyaan Allah, makhluk manusia tak ada mempunyai syafaat. Makhluk akan ada syafaat apabila Allah izinkan, apabila Allah kurniakan syafaat. Dalam ayat kursi yang selalu kita baca, Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, Man zal ladzi yashfa'u indahu illa bi'idhnih. Siapakah orangnya yang boleh memberi syafaat di sisi Allah kalau tanpa izinnya? Nabi-nabi dan rasul-rasul dikurniakan Allah syafaat. Nabi kita Muhammad pun dikurniakan Allah syafaat. Malahan syafaat yang Allah kurniakan kepada Nabi Muhammad sangat istimewa. Kenapa istimewa? Kerana Nabi Muhammad dikurniakan Allah syafaatul kubra. Inilah yang disebut oleh Rasulullah, u'titu as-syafa'ata wa adkhartuha li ummati. Aku dikurniakan Allah syafaat, aku simpan untuk menyelamatkan umatku di akhirat nanti. Ini syafaatul kubra. Nabi Muhammad tidak gunakan ketika di dunia. Kalau Nabi Muhammad gunakan syafaat ini di dunia, umat Nabi Muhammad sangat istimewa. Tapi Nabi Muhammad memikirkan kepentingan akhirat. Kerana Nabi kita tahu bahawa ramai manusia, termasuklah umatnya di akhirat nanti, bakal dimasukkan ke neraka. Jadi perlu kepada syafaat. Jadi ini perkara kedua, tuan-tuan. Apabila Nabi Muhammad dikurniakan Allah syafaat, berarti kita bila mau syafaat Allah mestilah menerusi Nabi Muhammad. Ini tingkat yang ketiga, ya. Saya ulangi lagi sekali. Apabila kita mau syafaat daripada Allah mengikut sistem agama yang Allah atur, mestilah kita minta syafaat itu menerusi Nabi Muhammad. Itu yang dikatakan minta syafaat Nabi. Minta syafaat Nabi ini, tuan-tuan, diistilahkan tasyafu'. At-tasyafu', alif lam ta sya sin besar ain. At-tasyafu'. Tasyafu' itu artinya minta syafaat Nabi. Berbagai cara minta syafaat Nabi, semasa hidup maupun sesudah mati. Syafaat Nabi itu berlaku terus, tidak ada beza, ya. Jauh dan dekat sama saja. Cuma apabila kita dekat, itu lebih baik, kerana ada ayat yang menyebutkan begitu. Bismillahirrahmanirrahim. Lau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka yastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasulu
la wajadullaha tawwabar rahima. Ya Muhammad, sekiranya orang-orang Islam yang melakukan dosa itu datang menemui engkau, lalu mereka minta keampunan di depanmu kepada Allah, kau juga sebagai Rasul minta keampunan daripada Allah untuk mereka, la wajadullah tawwabar rahimah. Nescaya Allah mudah menerima taubat mereka dan Allah memberikan berbagai rahmat. Jadi ini apa tadi, untuk dapat syafaat Nabi semasa hidup, sahabat menemui Rasulullah. Sesudah wafatnya pun sama saja, dengan datang ke makamnya, kita berdoa di makam Nabi sama. Kalau kita tak datang ke makam Nabi kerana kita jauh di Malaysia ni, juga boleh dapat syafaat Nabi. Jadi untuk dapatkan syafaat Nabi ini diistilahkan tasaffuh. Tapi tuan-tuan, ada 4 istilah lain yang mempunyai maksud yang sama, makna yang sama. Pertamanya apa dia? Tawassul. Tawassul tu maknanya tasaffuh juga. Ini bukan pandangan saya tuan-tuan, saya bukan tahu apa. Ini dihuraikan oleh seorang ulama hadis yang terkenal, yaitu Syekh Tajuddin Subki dalam kitabnya Shifa'us Saqam. Tajuddin Subki ini meninggal dunia tahun 745 Hijrah, pertengahan abad ke-8, 745 Hijrah. Dalam kitab ini beliau detailkan 4 istilah lain yang maknanya sama dengan tasawuf, yaitu yang pertama tawassul. Bila kita bertawassul kepada Rasulullah, kepada Nabi dan Rasul, kepada orang-orang yang soleh, ini berarti kita minta syafaat Nabi atau minta keberkatan orang alim itu. Jadi tawassul. Istilah lain yang kedua ialah istighasah. Istighasah ini juga maknanya minta syafaat Nabi, cuma istilahnya saja lain. Tawassul yang pertama, kedua istighasah. Dengan cara apa? Aghisni ya Rasulullah. Dan bahasa kita makna tolong aku ya Rasulullah. Di sinilah maka orang Wahabi kata syirik. Sebab minta tolong itu hanya kepada Allah. Sedangkan makna aghisni itu minta syafaat Rasulullah. Ya Rasulullah, engkau kurniakan kepada aku syafaat dengan menggunakan bahasa aghisni. Nah, itu dah ada 2 istilah lain. Yang ketiganya ialah imdad. Madadni ya Rasulullah, madadni ya Rasulullah. Pun maknanya minta syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada satu lagi saya lupa ya. Maknanya tasaffuh tadi ada 4 istilah lain yang berbeza tapi maknanya sama, berarti minta syafaat Nabi Muhammad. Yang terkenalnya maknanya tawassul. Tawassul, istighasah, isti'anah satu lagi ya. Isti'anah, imdad. Ini maknanya sama. Sesudah kita faham bahawa tasawuf itu ada 4 istilah lain, iaitu tawassul, istighasah, isti'anah, imdad. Ini maknanya sama, minta syafaat Nabi. Maka perkara ketiga, aspek ketiga yang perlu kita fahami, minta syafaat Nabi ini memang disyariatkan dan memang diamalkan bukan saja semasa Nabi Muhammad, nabi-nabi, zaman nabi-nabi dan rasul-rasul yang diutus oleh Allah sampailah kepada Nabi Adam. Nabi-nabi dan rasul-rasul semua bertawassul. Yang terkenalnya ialah Nabi Adam AS bertawassul kepada Nabi Muhammad. Ini hadis sahih. Ketika Nabi Adam dimurkai oleh Allah di surga lagi, Nabi Adam bertawassul kepada Nabi Muhammad. Antara apa yang disebut oleh Nabi Adam, ya Allah, aku minta ampun kepada Engkau ya Allah dengan
Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu Allah tanya kepada Adam, macam mana engkau boleh tahu tentang Muhammad? Kata Nabi Adam, ya Allah, sebaik-baik engkau jadikan aku mendongak ke aras, aku nampak di tiang aras tertulis La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Jadi aku faham makhlukmu yang kau dekatkan dengan namamu, berarti makhluk itu adalah makhluk yang sangat kau kasih, sangat mulia. Lalu Allah berfirman, kalau begitu aku ampunkan. Inilah sejarah tawassul yang pertama dilakukan oleh Nabi Adam. Semua Nabi-Nabi dan Rasul-Rasul melakukan tawassul. Kalau kita tengok sejarah Nabi pun, Nabi Muhammad juga bertawassul. Hadis yang sahih ialah satu ketika Rasulullah pergi ke kubur Fatimah binti Asad. Fatimah binti Asad ni ialah mak Sayyidina Ali. Semasa kecil Nabi Muhammad pernah dijaga oleh mak Sayyidina Ali, Fatimah binti Asad. Jadi satu hari Rasulullah bersama beberapa orang sahabat pergi ke kubur Fatimah binti Asad dan dia berdoa. Doa Rasulullah ni sangat jelas. Kalau dalam bahasa kita, ya Allah, dengan kedudukan para nabi-nabi dan rasul-rasul yang kau utuskan sebelum aku. Ini kan Nabi tawassul. Dan juga dengan kedudukan aku sebagai nabi dan rasulmu, engkau limpahkanlah rahmat dan nikmat yang sempurna kepada Fatimah binti Asad. Jadi Rasulullah bertawassul kepada nabi-nabi dan rasul, bertawassul kepada kedudukannya sendiri. Ini tuan-tuan boleh baca dalam kitab 40 masalah hadis yang ditulis oleh Kiai Haji Sirajuddin Abbas.